Peruntukan RM20 juta kepada setiap negeri diumumkan dalam bajet 2022 dilihat mampu mempercepatkan pemulihan ekonomi di peringkat negeri. Menurut Menteri Besar Perlis, Datuk Seri Azlan Man, kerajaan negeri akan memanfaatkan peruntukan berkenaan menerusi projek yang boleh memberi faedah terus kepada rakyat. Jelasnya, kerajaan negeri dan persekutuan mempunyai tujuan sama iaitu mempercepatkan pemulihan ekonomi selain merapatkan jurang ekonomi. Dan perkara itu akan disokong dengan pembentangan bajet 2022 Perlis yang memberi keutamaan kepada dasar industri menerusi beberapa sektor penting. Kalau berdasarkan pada dasar kerajaan negeri yang diberikan prioriti dan diberikan keutamaan, satunya dasar industri, perindustrian untuk sektor apa ni, pembuatan, sektor perkhidmatan, sektor pertanian komersial, sektor pelancongan, sektor perumahan mampu milik, bukan perumahan aja. Kita kata sektor hartanah mampu milik, ya, dan juga satu lagi lah sektor peruncitan. Ini adalah merupakan beberapa sektor dalam struktur ekonomi negeri Perlis yang kita berikan keutamaan. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian program agihan 1,000 bakul makanan peringkat negeri kepada golongan asnaf dan orang kurang upaya OKU di Kangar Perlis. Tambah beliau, satu sesi pemukiman akan diadakan bersama semua ahli Majlis Mesyuarat Negeri dan Ketua Jabatan Negeri bagi meneliti cadangan dalam merancangkan ekonomi Perlis tahun hadapan.